Peperiksaan akhir tahun, matematik. Ustazah nak beri sedikit taklimat. Maaf, Ustazah tak boleh nak tunjuk gambar. Tak tahu kenapa. Okey, semua sihat? Boleh buka mic macam tu. Okey, semua sihat eh? Okey, sebelum kita mulakan pagi ni, kita menadah tangan untuk baca doa belajar. Semoga semua anak-anak murid Ustazah dapat menjawab soalan dengan tenang. Okay, kita baca doa. Ya Sirli, Kamil, Allahumma aftah alayna hikmata wa anshur alayna min hadaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Okey. Hari ini ialah subjek matematik. Subjek matematik yang akan bermula pada pukul 10 pagi sehingga 10 malam. Okey. Ada beberapa atau penjaga boleh sign in Google. Semua kena letak nama penuh dan jelas pada ruang yang disediakan. Ingat nama penuh. Bin apa, binti apa ya. Okay, soalan matematik ni hanya ada 3 soalan. Iaitu soalan objektif sahaja. 30 soalan, soalan objektif sahaja. Kau kira elok-elok, baca baik-baik dan kira baik-baik soalan yang diberi. Sebab awak ada masa banyak. Okey? 10 pagi hingga 10 malam awak buat. Okey? Baca baik-baik, kira baik-baik, jawab baik-baik, pilih jawapan yang terbaik. Okey? Jawab semua soalan. Okey? Jawab semua soalan. Lepas awak dah jawab soalan, okey, sebab awak dah jawab soalan, awak perlu tekan butang submit. Okey, tekan butang submit pada Google Form. Okey. Guru-guru yang akan bertugas ni ialah Ustazah Atika, Adila, Ustaz Noor dan Ustaz Adinas. Okay. Apa-apa ada masalah atau faham soalan ke apa ke, boleh guru sebut di subgroup. Okay. Sehingga jam 5 petang sahaja. Okay, faham? Lagi saya akan beri link untuk Google Form untuk awak menjawab. Okey, ingat pastikan jawab semua soalan. Pastikan jawab semua soalan dan pastikan jawapan yang betul. InsyaAllah. Okey, semua dah buat ulang kaji kan? Ya. Yeah. Dah buat ulang kaji ke belum? Dah. Okey, insyaAllah. Kalau dah buat ulang kaji, insyaAllah semua akan dapat. Okey, apa-apa sahaja pertanyaan, Ustazah boleh diajukan pada Ustazah dan peperiksaan akan bermula pada 10 pagi. Jadi Ustazah akan hantar link Google Form pada kamu semua. Okay, ada sebarang pertanyaan? Tak ada. Saya nak Ustazah, masa menjawab berapa lama? Unlimited. Tak ada
tak ada masa yang diberikan. Okey, tak ada masa yang diberikan. Tapi selepas selesai saja boleh terus submit. Awak tak boleh keluar. Awak boleh sambung tak boleh. Okey? Tapi sehingga 10 malam sahaja. Ada apa pula lagi nak tanya? Okay, hanya soalan objektif. Awak nak buat jalan kira, awak buatlah jalan kira dekat kertas lain ke apa ke. Buat jalan kira kat kertas lain. Dapat jawapan, awak klik jawapan pada Google Form. Okay, kita tak ada soalan subjektif. Tak ada soalan pengiraan. Asif, ada soalan? Apa tadi tu? Perjanjian. Saya harap tak ada yang buka buku untuk jawab soalan dan tiada pertolongan daripada ibu bapa awak. Okey? Buat sendiri macam mana yang cikgu ustazah ajar dan yang awak ulang kaji. Okey? Sebelum buat, baca bismillah. Sebab awak punya markah ni akan dihantar kepada negeri-negeri nanti. Okey, ada apa-apa soalan lagi? Tak ada. Ada. Okey, sekejap lagi ustazah akan hantar link di grup WhatsApp. Group parents. Okey, pukul 10 ustazah akan hantar. Okey, bersedia buat, sediakan pensel dan kertas untuk awak buat jalan kira. Ustazah tak nak awak hanya baca soalan terus buat. Pergi sediakan kertas dan pensel. Sediakan kertas dan pensel. Hati, dah sediakan kertas dan pensel? Dah. Dah. Kira baik-baik soalan sebelum mula menjawab. Sebelum awak klik jawapan, okey? Sebarang masalah boleh terus WhatsApp kat ustazah. Ustazah ada beri link WhatsApp ustazah pada group parent. Okay, insyaAllah nanti pukul 10 ustazah akan bagi link pada group WhatsApp. Okay. Kita tutup majlis dengan tasbih kifarah dan surah Al-As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Terima kasih ustazah. Sama-sama. Okey, boleh lah. Okey. Terima kasih ustazah. Assalamualaikum. Saya live dulu. Ini tak boleh tunjuk ya Zara. Baik ustazah. Main mana lah main?